ibdalu ma kana min alfazihi ghariban aw muhiman khilaf as-sawab. Ibdalu ma kana min alfazihi ghariban, ay ghariban min alfazihi. Faham? Ta'alik situ. Menukar lafaz gharib daripada lafaz-lafaznya. Gharib dalam syarah mahalli telah ditafsirkan sebagai apa? Ghaira ma'lufin. Gharib ditafsirkan dengan ghairu ma'luf. Itu adalah tafsiran yang dibuat dalam kitab balaghah. Kita belajar dalam ilmu balaghah bagaimana sesuatu lafaz ataupun sesuatu ayat itu dikira sebagai fasih, syurutul fasahah. Kamu belajar. Jadi syarat syurutul fasahah tidak menggunakan lafaz-lafaz yang gharib. Tidak menggunakan lafaz-lafaz yang gharib. Seperti malakum takakkatum alayya takakku'akum ala ziwa. Apa dia? Dalam kitab tu Durusul Baqarah. Ha. Malakum takakkatum alayya takakku'akum ala ziwa. Ha. Ala jindin ifranqi'u. Ifranqi'u maksudnya bersurailah, pergilah. Faham? Jadi lafaz itu lafaz yang gharib. Gharib bukan maknanya lafaz itu salah. Lafaz itu tidak salah, tetapi jarang digunakan menyebabkan kurang memberi faedah kepada mukhatab. Maka ditukar ifranqi'u, tukar kepada insarifu. Faham? Malakum takakkatum tukar kepada malakum ijtama'tum alayya. Faham? Ijtima'akum ala dhi jinnah ifranqi'u ay insarifu. Supaya ayat kita dan jumlah kita itu dikira sebagai fasih, elakkan dan hindarkan daripada menggunakan kalimah-kalimah yang gharib. Faham? Maka kalimah yang gharib itu ditafsirkan antaranya dengan ghairu ma'lufil isti'mal. Ghairu ma'lufil isti'mal, kalimah yang jarang digunakan. Pun begitu, ada kitab yang menulis Gharibu Syafi'i kan? Apa nama kitab tu? Al-Azhari. Bukan Al-Azhari. Ha? Al-Azhar. Dia ada satu kitab namanya Al-Azhar fi gharibi al-fadhi Syafi'i. Al-Azhar fi gharibi al-fadhi Syafi'i membahaskan kalimah-kalimah yang gharib yang datang daripada lafaz-lafaz Imam Syafi'i dan kitab-kitab beliau. Membahaskan. Satu perkara ini disebut dalam kitab Al-Fawzul Kabir. Kamu belajar tahun bila? Tahun ni. Tahun lepas. Kitab tu. Kitab tu warna apa? Kitab Al-Fawzul Kabir warna apa? Ha? Kalau warna berlupa dah syar. Itu soalan senang tu, warna apa kan? Bukan isi dia apa? Warna dia apa? Warna hijau. Hijau. Tahun lepas pakai warna hijau. Tapi pakai warna biru. Terjemahan pun siapa terjemah? Siapa terjemah? Ha? Siapa? Siapa? Maulana Said Ahmad Balampuri. Saya Maulana Salman Nadwi. Yang kami pakai lah. Kita asalnya bahasa Farsi. Faham? Maulana Syekh Waliullah Syah Waliullah Dahlawi. Jadi dalam kitab
Al-Fawzul Kabir dinyatakan apakah punca su'ubah payah nak faham Quran. Antaranya penggunaan lafaz yang gharib. Gharib yang dimaksudkan bukan gharib yang menjejaskan fasahah. Mana mungkin, mana mungkin dalam Al-Quran ada lafaz-lafaz yang gharib yang menjejaskan fasahah. Tak mungkin. Maka gharib itu dimaksudkan ialah oleh kerana terpisah zaman bahasa tu. Bahasa ni dia ada fasa-fasa zaman dia. Terpisah zaman kita dengan zaman dahulu menyebabkan benda yang dahulu bukan gharib. Dulu biasa je perkataan tu. Tetapi oleh kerana kita terpisah daripada bahasa Arab, terpisah daripada sumber asli, perkara yang tidak gharib dianggap gharib. Sehingga menjadi apa? Menjadi kesukaran untuk faham. Terpaksa ditafsirkan pula. Sehingga ada kitab pun yang Gharibul Quran. Gharibul Quran kan? Raghib Asfahani. Mufradatul Quran. Raghib Al-Asfahani. Gharibul Hadith. Ada kitab diistilahkan juga Gharibul Hadith. Jadi adakah Nabi menggunakan lafaz gharib yang menjejakkan fasah? Mana boleh. Ya, gharib itu adalah puncanya adalah masalah zaman bahasa itu digunakan adalah zaman yang bahasa itu bukanlah gharib. Tetapi faktor meninggalkan bahasa itu menyebabkan dia menjadi gharib. Jadi istilah gharib, kita ada satu fan dalam hadis namanya gharibul gharib. Satu hadis gharib, satu lafaz yang disebut sebagai gharib. Faham? Maka Al-Imam Nawawi akan menukar lafaz yang gharib daripada kita Al-Muharrar kepada lafaz yang lebih maklum. Disebut tu dalam syarah bagi contoh. Contohnya apa? Tengok dalam I'anatul Muhtaj. Apa? Khangka. Bal, khangka, tekiya. Apa dia bagi contoh? Az-Zahir. Duduk. Okey lah. Jumpa tak? Contoh dia apa? Jadi cara kita belajar baca slip taling lah punya cara. Secara umumnya, kalau dekat luar sana ustaz baca. Jadi bila pelajar baca tu dia pressure. Supaya pelajar tu dia pressure, dia cari sendiri. Dia cepat sikit pandai. Faham? Sebab dia kena usaha sendiri. Ada tak contoh ketika mensyarahkan perkataan ni? Ada? Tak ada? Tak ada. Saya rasa ada. Ada. Kalau zibar tukar jadi? Apa tak barat menghaji bila zibustan? Faham? Lagi bas gedo tu lah contohnya. Dia bar ni bahasa apa tu Muhammad? Bar bahasa apa? Urdu. Bar ni maksudnya bustan lah. Jadi dia punca dia Imam Rafi'i ni orang Ajam Qazwin, tapi keturunan Arab. Dia pernah berlaku fenomena dipanggil tadakhul bahasa. Dia ada serapan-serapan bahasa dua, Farsi. Dia masuk dalam bahasa Arab. Jadi penggunaan bar ni kalau dalam bahasa Urdu maknanya bustan. Tapi dia bukan asal pun bahasa Urdu. Dia Farsi. Sebab dalam bahasa Urdu dia banyak campuran Arab, campuran Farsi, Sanskrit, kan? Jadi
oleh kerana penggunaan pada ketika itu Imam Rafi'i, bar ni kalau tulis dalam kitab pun orang faham maksudnya bustan, padahal dia bahasa serapan, faham? Kita panggil apa dalam bahasa Melayu, dia panggil apa, serapan, serapan English, serapan, serapan Arab, ataupun kalau dalam bahasa Arab dia panggil mu'arab. Kalau mu'arab lah, bahasa Farsi dijadikan Arab, orang panggil mu'arab. Bahasa Hindi dijadikan bahasa Arab, dipanggil mu'arab, serapan, kata serapan. Okey. Pada waktu itu bar ni dah jadi satu kata serapan, macam university, universitas. Jadi dia bukan bahasa Melayu seluar, tapi dah jadi sebahagian bahasa Melayu. Serapan ni dalam bahasa Indonesia lagi banyak daripada bahasa Melayu, daripada bahasa Malaysia. Ambil daripada bahasa Belanda. Kan? Indonesia banyak Belanda. WC kan? WC. Dia terbunuh C, WC. Di sebutan tu orang Belanda. Okey. Jadi tapi oleh kerana dia tidak, dia jadi gharib lah kepada orang yang tak biasa dengan bahasa tu. Jadi kita terus tukar perkataan yang lebih wadah. Bustan. Itu memang asli bahasa Arab, bukan serapan. Contoh. Tapi dalam kitab ni kamu akan jumpa perkataan beliau masih mengekalkan. Contohnya khangqa ada dalam minhaj. Khangqa, khangqa Urdu juga. Khangqa ni tempat apa? Tempat bersuluk untuk ahli tasawuf, sufi. Jadi digunakan. Dan Imam Sayyut waktu itu, ulama macam Imam Sayyuti pun ada tulis kitab berkaitan dengan bahasa Farsi. Pada waktu itu bahasa ilmu Arab dan juga Farsi. Faham tak? Kalau di China, ulama-ulama China zaman dulu, mereka kalau dia alim, maknanya dia tahu bahasa Arab dan dia tahu bahasa Farsi. Faham tak? Di India, Pakistan pun bahasa Farsi suatu ketika dahululah di Dioban diihtimamkan. Kelas awal mula-mula kena belajar bahasa Farsi sebab banyak kitab dalam bahasa Farsi. Kemudian boleh dikatakan kebanyakan madrasah dah tak ada dah pelajaran bahasa Farsi. Tapi kalau ulama-ulama macam Syekh Waliullah, dia tak ada tulis langsung kitab dalam bahasa Urdu. Hanya ada dalam bahasa Farsi saja, sebab bahasa Farsi adalah bahasa ilmu, bahasa kedua selepas bahasa Arab. Maka nami al-fazi ghariban au muhiman khilaf as-sawab. Ataupun lafaz-lafaz itu mewahamkan perkara yang tidak betul. Dari poin yang ketiga ni ataupun nafisah yang ketiga ini, kita mempelajari apa? Kita mempelajari adabul fatwa. Adabul fatwa, faham? Adabul fatwa. Maka boleh dapatkan kitab-kitab yang menulis tentang adabul mufti wal mustafti. Dia ada satu part, satu bab namanya adabul fatwa. Jadi adabul fatwa juga kamu boleh perolehi daripada Muqaddimah Al-Majmu'. Jadi Muqaddimah Al-Majmu' tu sepatutnya khatamkan, hadamkan. Dia ada dicetak secara berasingan. Dicetak daripada itu, ada jual Dia. Tengok itu Bazib kita ada cetakan Darul Fatah, Darul Fatah, Darul Fatah Jordan. Jadi dia cetak asing, jadi mudah sikit lah kalau tidak majmuk besar kan, dia cetak asing. Jadi kitab, ulama menyatakan, ini ulama Ba'lawi memberi nasihat, ada beberapa mukaddimah yang bagus dibaca, bagus baca. Pertama Muqaddimah Majmu', yang kedua Muqaddimah Ibn Khaldun, kitab sejarah. Muqaddimah Sahih Muslim, Muqaddimah Fathul Bari Asy-Syadusari, Al-Hadyusari Bustullani Asy-Syadusari, faham? Jadi ini mukaddimah-mukaddimah yang bagus dibaca. Faham tak? Irsyad apa dia, Al-Hadyusari Fathul Bari Ibn Muqaddimah, Muqaddimah Syarah Sahih Muslim An-Nawawi, Muqaddimah Ibn Khaldun Ibn Khaldun, kitab sirah, kitab ilmu sosiologi. Kemudian satu lagi Muqaddimah Majmu' Fiqh Syafi'i secara khusus. Jadi di situ banyak fawaid mutiara yang sepatutnya
Kalau mampu beli sekeringan majmu'. Sekeringan majmu'. Di sana ada catatan berkaitan dengan adabul fatwa. Adabul fatwa ni maksudnya, saya dah bagi dah isyarat tentang perkara ni. Bila kita nak bercakap tentang fatwa ataupun memberi jawapan tentang hukum hakam fiqah, ataupun kita menulis, kita perlu belajar cara menjawab, cara menyampaikan, cara menulis, dan dia perlukan pengamatan, teliti, latihan semua. Kalau orang belajar takhasus ataupun masuk dalam kelas iftah, latihan dia begitu. Bukan sahaja mufti yang musyrif yang mengendalikan kelas iftah itu akan memeriksa adakah jawaban yang diberikan tu betul ataupun tidak, tetapi dia juga akan memeriksa adakah penggunaan perkataan yang kita gunakan tu penggunaan perkataan yang jelas, tepat. Jawapan tu betul tetapi ungkapan tu salah. Jadi latihan akan dibuat. Diberi soalan, pelajar akan tulis jawapan, maka mufti akan cek, betul kan? Tulis balik. Dan latihan itu akan dibuat berulang-ulang kali sehingga dia sudah memahami metode, kata orang Indonesia, metode. Metode itu maksudnya apa? Manhaj, metode, cara, metodologi bagaimana menulis dengan betul. Faham tak? Itu semua kena belajar. Dan secara tidak langsung kamu belajar ketika dalam kitab Iqna. Dia akan bagi komentar penggunaan perkataan dalam matan minhaj misalnya. Matan apa ghayah. Sepatutnya guna begini berbanding ini. Sepatutnya guna ini berbanding ini. Bukan kitab itu saja. Kalau Jaumek pun ada bahasan begitu. Itu sebenarnya mengajar kita teliti. Sebab menulis benda akademik ni, dia perlu memilih perkataan yang tepat. Faham tak? Jadi kena belajar. So, ringkasan daripada ibarat yang nombor tiga ni, dia mengajar, dia punya tajuk besar dia, tajuk besar dia adalah apabila kita membicarakan fiqah sama ada dalam bab bercakap ataupun menulis, perlu pemilihan ikhtiar apa? Ikhtiar kalimah yang tepat. Yang pertama, jangan menggunakan lafaz yang gharib. Sebab maksud kita memberi jawapan adalah maksudnya ifadah, supaya mustafti faham. Jadi kalau kita menggunakan ayat sastra dalam memberi jawapan, sastra lah dapat tapi maksud tak capai. Sebab itu dia ada dua metod penulisan. Satu penulisan akademik, satu penulisan jurnal. Dia kalau orang menulis kan, jurnal apa? Novel, sastra, cerita, akademik. Faham? Kalau benda akademik, tidak boleh gunakan ayat sastra. Faham tak? Ayat-ayat yang majas, ayat-ayat kiasan, itu pemilihan ayat yang tidak tepat. Ha? Kalau menulis tentang orang-orang yang belajar law kan, law, undang-undang, fiqah ni law. Jadi bila menulis undang-undang, semua perkataan, pemilihan perkataan adalah syak. Faham tak? Tepat akan diubah perkataan yang kemungkinan ada ihtimal memberi makna yang tak jelas, apatah lagi makna yang salah. Jadi benda tu orang tu berlatih, berlatih, memerhati, dia tengok buat perbandingan sampai dia dah sendiri ada malakah itu secara apa? Secara peribadi. So kita pun akan dapat terlatih dengan cara kita melihat bagaimana ulama komentar penggunaan kan. Lama kelamaan dapatlah sedikit serba sedikit tempias. Macam contoh sebelum ni, semalam kita baca wa minha mawadhi'u yasiratun dhakara fil muharrari ala khilafil mukhtari. Maka kata Imam Mahalli, sayugia didahulukan perkataan al-mukhtar sebelum sebut mawadhi' yasirah. Dahulukan tu dulu. Sebab itu perkara yang murad daripada nafisah. Mukhtar tu yang murad tu, bukan mawadhi' yasirah yang murad. Jadi benda yang penting sebut dulu. Faham? Ha, ini kan belajar ilmu balaghah. Ilmu balaghah ajar kita dalam menulis ayat, perkara yang depan disebut, dipanggil quddima lil ihtimam. Kamu belajar kan dalam balaghah, quddima lil ihtimam, quddima lil ihtimam.
diletak di hadapan untuk menyatakan benda tu penting. Faham? Okey. Adabul fatwa. Hendaklah satu orang mufti menulis jawapan yang jelas dan wadah. Dalam matan ni kita belajar dua je. Mengelakkan menggunakan lafaz yang orang tak faham. Yang kedua, mengelakkan menggunakan lafaz yang orang salah faham. Satu orang tak faham langsung, dia jadi ayat dia syok sendiri je. Memanglah ayat dia tinggi sastra, tapi orang tak faham buat apa. Cakap nak bagi orang faham kan? Cakap nak tunjuk dia pandai cakap ke nak bagi orang faham? Ha, jadi ada orang dia cakap nak tunjuk dia pandai cakap. Oh, dia pandai ayat ni, ayat-ayat moden kan. Apa benda lah ayat-ayat ni, bombastik dia panggil. Ayat bombastik, jargon, ayat jargon. Tapi orang tak faham buat apa. Yang kedua, memilih perkataan yang meminimalkan salah faham. Sebab orang tak faham tu pasti akan ada juga kan, kalau orang tu dia punya kadar kefahaman rendah. Tapi orang yang hebat, dia mempunyai upaya fahamkan orang yang paling bebal. Itu kemahiran juga. Dia boleh terangkan, kalau kita boleh terangkan orang pandai, itu biasa je. Kita bagi isyarat pun dia dah faham. Tapi yang lebih hebat lagi, orang yang dia ada keupayaan untuk fahamkan orang, dia boleh turunkan bahasa dia. Dia boleh olah penyampaian dia sehingga orang yang susah faham pun jadi faham. Itu lagi bagus. Faham tak? Yang benda ni diperolehi dengan, sebab itu kalau kita ni kawan muzakarah kita, jenis payah nak faham, syukur. Faham tak? Kalau dia senang faham, kita terang sekali faham kan? Kita tidak dapat satu ilmu cara nak fahamkan orang. Faham tak? Sebab kalau kawan kita, kawan muzakarah tu dia susah faham, kita terang kali pertama tak faham kan, kita akan ubah kita punya cara penyampaian. Kita rasa mungkin dengan cara ni kot dia faham. Oh, tak faham juga. Kita ubah lagi. Ubah lagi, tiba kali empat dia faham. Oh, kita dah dapat satu ilmu. Kalau nak fahamkan orang, kita kena terang macam ni. Yang cara nombor empat. Kalau tak faham juga, tuk kepala dia. Kalau dulu lah, ada jurida ni dah macam ustaz dah. Dia punya kawan muzakarah tak faham, buayam. Aku terang tak faham lah. Boleh lah buayam. So buayam dah jadi macam ustaz pula. Jadi orang yang belajar menerangkan pada orang lain, dia akan dapat satu kemahiran memahamkan orang. Faham? Sebab itu jangan malas cakap dan kena berebut untuk cakap. Sebab itu muzakarah kita bentuk, kita tak menggunakan kaedah muzakarah kapal. Satu orang je nahkoda, dia terang kepada satu kelas. Jadi yang terang tu dia akan jadi pandai. Faham tak? Tapi dia je lah, kita tak nak begitu. Kita nak memaksimalkan orang yang boleh terang. Kalau tak dapat semua, maka dikecil-kecilkan apa, jemaah muzakarah tu, tujuan dia. Jadi kita memang sukalah orang terangkan, tapi kita ada ghibtah untuk terangkan sendiri. Benda tu belajar, faham tak? Kalau kita tak biasa terangkan, dia akan jadi masalah. Kita faham tapi tak tahu nak terangkan. Faham? So kena cakap kawan kita, kita juga nak terang, kita juga nak cakap. Faham tak? So kena cakap. Jangan bagi satu orang je cakap, yang lain juga cakap. Sebab dengan kaedah itu, sebenarnya kita telah membentuk dalam masa yang sama kamu belajar, tapi dalam masa yang sama kamu belajar cara mengajar. Faham tak? Jadi lepasan madrasah, dia tak perlu masuk maktab perguruan. Tak perlu. Sebab dengan muzakarah itu dia akan terlatih untuk mengajar. Faham tak? Terlatih. Jadi sebab itu jangan malas. Kita perlu terang. Kalau tidak, memang dia akan ada orang macam tu. Dia faham tapi dia tak boleh nak cakap, sebab dia tak biasa cakap. Dia tak tahu nak guna ayat macam mana. Macam contohnya, dia panggil, kalau di luar
dipanggil kursus ucapan pengucapan awam dia panggil. Kursus pengucapan awam. Pengucapan awam ni budak-budak universiti pun masuk. Iaitu dia ajar macam mana nak cakap depan orang. Itu dia panggil kursus pengucapan awam. Yang mana budak-budak ni tak reti cakap depan orang. Maka dibuat latihan pengucapan awam. Tetapi ramai karkun dia boleh buat pengucapan awam. Karkun orang awam ni dia boleh ceramah. Faham? Sebahagian ceramah dia bayarlah. Sebenarnya lagi bagus daripada sebahagian ustaz. Daripada segi pelbagai lah. Kadang-kadang setengah karkun kita dengar punya bayar dia. Bagus bayar dia. Faham? Dan bayar dia nakal je daripada orang. Daripada ulama. Sebab lebih banyak sobat nakal dengan ulama. Dia berkata apa macam ulama juga. Jadi perkara itu mungkin apa? Mungkin bagi bagi kita biasa je. Biasa bayar. Kalau dah lama keluar pandai bayar. Tapi di luar public speaking ni, benda tu khusus bayar. Nak pandai cakap depan orang. Faham tak? Jadi kita ni belajar daripada bayan tu dia pandai ceramah. Tapi cara orang tak beli lah. Bayan. Okey, seterusnya. Panjang pula. Bi awdaha wa akhsara minhu bi ibaratin jaliya. Bi awdaha, dengan lafaz yang lebih wadih dan dengan lafaz yang lebih ringkas. Faham? Bi awdaha wa akhsara minhu bi ibaratin jaliya, dengan yang lebih wadih dan dengan yang lebih ringkas, dengan ibarat-ibarat yang jelas. Faham? Ai al-itiyan apa? Zahiratin fi ada'il murad. Seterusnya wa adkhala al-ba'a ba'da lafzil ibdali 'ala al-ma'ti bi muwafaqatan bil isti'mal al-'urfi. Wa in kana khilaf al-ma'ruf lughatan min idkhaliha 'ala al-matruki. Nahwu abdaltu al-jayyida bil radi'i. Ai akhadtu al-jayyida badal ar-radi'i. Okey. Terjemah. Musannif masukkan ba selepas lafaz. Jadi musannif, ini perbahasan ni kamu akan jumpa banyak kali. So hafal, perbahasan ni hafal je. Kamu akan jumpa perbahasan yang sama. Dia dalam kaedah bahasa Arab, kita kata saya tukar benda ini dengan benda ini. Faham? Tukar benda ini dengan benda ini. Contohnya, saya telah tukar emas dengan perak. Dengan perak. Maka emas dipanggil matruk, perak dipanggil mati. Faham tak? Dipanggil mati. Maka daripada segi lughah, istimal lughah, ba kita masukkan pada matruk. Faham? Ba kita masukkan pada matruk dan yang mati dijadikan maf'ul mubasharah kepada fi'il. Contoh ayat tadi kan saya sebut dalam bahasa Arab, abdaltu, ha, abdaltu al-fiddata bil-zahabi. Faham? Terjemahan dia, saya telah tukar emas dengan perak. Yang kena tukar apa? Emas. Yang dibawa benda baru, perak. Benda yang dibawa baru tu dipanggil mati. Benda yang ditukar tu dipanggil matruk. Segi penggunaan bahasa, dia yang matruk tu kita datangkan dengan apa? Matruk didatangkan dengan ba. Benda yang mati binafsihi. Abdaltu adh-dhahaba. Bukan. Abdaltu al-fiddata bil-dhahabi. Faham tak? Tapi dalam kitab ni Imam Nawawi
ibdalu ma kana min alfadhi ghariban bi awdaha. Tu faham tak? Wa akhsara. Jadi bi awdaha wa akhsara ni mati. Ma kana min alfadhi ghariban tu matruk. Penggunaan istimal lughah biasa ibdalu lafzin awdaha wa akhsara bi ma kana min alfadhi ghariban aw muhiman khilaf as-sahih. Faham? Ba tu dia masuk pada ba masuk pada matruk, bukan ba masuk pada mati. Faham tak? Tetapi nanti itu iskal, kenapa musannif terbalikkan? Sepatutnya guna ba masuk pada matruk. Maka itu jawapannya. Faham? Baca jawapannya. Terjemah. Kerana bertepatan dengan penggunaan uruf. Uruf, penggunaan uruf. Beliau meraikan penggunaan uruf berbanding penggunaan lughah. Kamu dah belajar dalam ilmu mantik, ilmu balaghah, istimal ni dia ada makna lughah, dia ada makna uruf. Ataupun istimal lughah istimal uruf. Contohnya dabah lah, contoh masyhur. Dabah ni makna lughah asal dia adalah apa? Semua yang kuluma yadib mahabba wa dab, kan dalam bahasa Arab. Tapi bila orang Arab sebut dabah, dia masukkan yang ada empat kaki. Itu dipanggil dalam istilah mantik mangkul urfi. Faham? Dia bukan makna asli, dia makna mangkul. Begitulah. Faham? Itulah jawapan dia. Beliau meraikan isti'mal urfi berbanding isti'mal lughah. So kalau kamu ada jumpa matan yang dia masukkan ba itu pada matruk, maka maknanya dia meraikan isti'mal lughawi. Bi awdaha wa akhsara. Dengan lafaz yang lebih wadih dengan, dan dengan lafaz yang lebih ringkas. Kemudian ibaratin jadiyatin. Tetapi ringkas itu bukan sampai orang tak faham. Jangan panjang, dipanggil tatwilun mumil wa ikhtisarun mukhil. Tak nak. Tak bagus. Jadi musannif, oleh kerana kitab ni memang kitab ringkas, jadi beliau akan pastikan bila beliau tukar tu dengan perkataan yang lebih ringkas. Tapi janganlah ringkas sampai tak faham. Maka beliau memberitahu, ringkas saya ni bi'ibaratin jaliyatin. Faham? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya wa minha. Minha, nombor empat. Ni yang panjang ni. Bayanun qawlaini wal wajhaini wat tariqaini wal nafsi. Ini yang boleh kita kata dalam banyak-banyak perbahasan dalam mukaddimah minhaj, ini yang paling utama, iaitu dipanggil mustalahatul minhaj ataupun rumuzul minhaj. Semalam saya ada sebut kitab karangan ulama Shumailah Yaman, iaitu Sulam al-muta'allimil muhtaji ila rumuzil minhaj. Boleh dapat kan? So, dulu kita baca masa belajar minhaj, kitab tu kita baca InsyaAllah. Sulamul muta'allimin muhtaji ila rumuzil minhaj. Dalam cetakan Darul Minhaj, minhaj sahaja, matan sahaja, ada dilampirkan kitab ni. Okay, ditahkik oleh Syekh Usman Zain. Sulamul muta'allimin muhtaji ila rumuzil minhaj. Adalah kitab lain istilah minhaj dan sebagainya. Itu antara kitab yang perlu. Bila saya sebut kitab ni, kamu notakan kitab tu, bila ada kemampuan dapatkan. Faham tak? Itu cara dia. Ustaz Wazi sebut di pondok, kalau Tok Guru sebut nama kitab tu, pelajar tulis. Penting ni, maknanya penting lah. Bukan sebab kita nak jual kitab. Sangat buruk pula ustaz ni, kempen kitab ni dalam kelas ni. Baguslah daripada saya jual pau ke. Bagus jual kitab. Faham? Okey. Seterusnya wa maratibil khilafi fi jami'il halati. Ini perkara yang kita boleh katakan objektif utama kita mempelajari kitab minhaj. Ini martabah ataupun tangga yang kelas 6 perlu capai dalam fiqh. Faham? Apa dia?
wa minha bayanu qaulaini wal wajhaini, lagi satu, wat tariqaini wan nassi wa maratibil khilafi. Kemudian wahaisu, okey ni wa minha ay wa minan nafaisil mustajadat, baca syarah. Wa maratibil khilafi sampai situ je, quwatan wa dha'fan fil masail, yang sebelum tu tak ada langsung syarah. Okey, tengok satu-satu. Wa minha bayanul qawlain binan nafaisin mustajadat, yang aku akan dham gabungkan dengan kepada kitab asal yang telah diringkaskan. Apa dia? Penjelasan qaul, wajah, tariq, maratibul khilaf, empat kau. Faham? Empat perkara ini aku akan jelaskan dalam kitab ni. Jadi apa yang saya nak sebut di sini, kita tadi pun saya ada tulis sikit. Susunan penjelasan dia, mazhab Syafi'i adalah gabungan aqwal imam dan juga wujuh ashab. Itu poin pertama. Mazhab Syafi'i adalah gabungan aqwal imam dan wujuh ashab. Dan aqwal imam ada yang tiada khilaf padanya. Maksud aqwal imam Syafi'i ada yang nas dan ada yang kita nak pecah macam mana. Aqwal imam Syafi'i terbahagi kepada dua, nas dan juga aqwal. Ataupun aqwal imam Syafi'i ada yang satu, ada yang berbilang. Ha, begitu. Aqwal imam Syafi'i dalam sesuatu masalah ada yang satu dan ada yang berbilang. Ada yang berbilang. Apa maksud aqwal imam Syafi'i dalam sesebuah masalah ni ada yang satu, ada yang berbilang? Satu tu maksudnya dalam sesuatu masalah hanya ada satu sahaja qaul imam Syafi'i, bukan dua, bukan tiga, satu je. Tapi dalam sesetengah masalah, dalam satu masalah, dalam masalah tersebut ada lebih daripada satu qaul. Faham tak? Maksudnya bila imam Syafi'i memfatwakan masalah ini, ada setengah kitab jawapan dia A, dalam kitab yang lain jawapannya B. Faham? Itu yang dimaksudkan lebih daripada satu. Kemudian kita sekarang ni bincangkan aqwal dulu. Okey, aqwal dulu sebelum kita masuk satu lagi. Kemudian aqwal Imam Syafi'i dia sampai kepada ulama selepasnya dengan jalan apa? Dengan jalan apa? Dengan jalan riwayat. Saya dah sebut kan, mazhab ni adalah riwayat. Mazhab adalah riwayat. Rantai pertama adalah ruwatul mazhab. Ruwatul mazhab ada di sini? Tak ada. Atas lagi. Oh, kita kena buat satu lagi racah kan? Saya buat dua kan? Ha? Dua ke satu? Bukan saya cakap dua ke? Satu lah. Kena buat satu lagi. Ruwatul mazhab. Jadi mazhab ni dia adalah riwayat. Riwayat apa? Apa yang Imam Syafi'i nyatakan tentang suatu masalah. Maka seperti mana kalau kamu belajar hadis, berlaku ikhtilaf riwayat berkenaan dengan apa yang Nabi sabdakan, maka begitulah juga dalam mazhab juga berlakunya ikhtilaf riwayat. Faham?
maka ikhtilaf riwayat ini dipanggil tariq. Faham? Tariq tu, perkataan tariq tu. Ikhtilaful ashab fi naqlil madhab. Ikhtilaful ashab fi naqlil madhab. Kamu akan tengoklah dia ada istilah tariqatul khilaf, tariqatul qat'i. Dalam meriwayatkan sesuatu riwayat daripada Imam Syafi'i, maka ada satu keadaan yang dipanggil ashab tu, ulama Syafi'i, berbeza dalam meriwayatkan. Contohnya dia ada satu istilah dipanggil tariqatul qat'i. Sebahagian ashab menyatakan dalam masalah ini qata', tak ada khilaf. Ada sebahagian pula ashab meriwayatkan dalam masalah ini ada khilaf. Faham? Pun ada jenis macam tu dalam mazhab. Apa dia panggil apa? Tariq. Istilahnya dia panggil apa? Tariq. Itu dia panggil ikhtilafut tariqain. Kemudian seperti mana dalam hadis ada yang disebut sebagai riwayat syadzah, maka dalam riwayat fiqh Imam Syafi'i pun ada riwayat syadzah. Apa maksud riwayat syadzah? Ada sebahagian ashab meriwayatkan bahawasanya Imam Syafi'i telah qail begini, tetapi tidak ada sesiapa pun selain daripada dia yang riwayatkan. Maknanya dia punya riwayat ni memang kancil. Tak ada siapa-siapa pun di kalangan ulama Syafi'i yang mengatakan Imam Syafi'i sebut begitu, dia sebut. Dia riwayatkan. Maka riwayat dia akan digelar sebagai syadz. Faham? Riwayat dia ni syadz. So tak boleh dipakai. Riwayat syadz ni tak boleh diilhakkan pun kepada mazhab al-Imam Syafi'i misalnya. Contohnya ada orang meriwayatkan bahawasanya 12 boleh sembahyang Jumaat, 12 orang adalah qaul qadim mazhab Syafi'i. Adalah pengarang yang mutaakhirin yang sebut. Tetapi bila kita buat semakan dalam kitab yang lebih awal, tiada sesiapa pun yang menyenaraikan bahawasanya boleh sembahyang Jumaat dengan bilangan 12 orang ini adalah qaul qadim mazhab Syafi'i. Maka ini dipanggil apa? Ini dipanggil maudhu'. Bukan syadz, maudhu'. Sebab mereka tu mutaakhirin, bukan level perawi. Bukan level perawi akwal. Faham tak? Maka dia jadi maudhu'. Tak ada. Tak ada Imam Syafi'i tak pernah sebut. Dia jadi apa? Maudhu'. Bukan syadz lagi. Syadz ni orang yang memang dia ahlu riwayah, riwayatul madhab. Tapi riwayat diganjil. Ada. Berlaku pada Imam Mawardi pun ada, Imam Ghazali pun ada. Yang mana Imam Nawawi sifatkan syadz. Maksudnya dia kata riwayat ni syadz. Okey. Contohnya lagi, ada yang meriwayatkan bahawasanya qaul qadim mazhab Syafi'i disyaratkan bahawasanya untuk boleh mendirikan sembahyang Jumaat mesti dengan izin imam. Faham? Mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi sembahyang Jumaat hanya sah kalau imam izin. Kalau imam tak izinkan, sembahyang Jumaat tak sah. Okey, itu mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i ada tak kaul begitu? Ada setengah kitab. Ini dalam kitab Al-Bayan, Amrani nakalkan bahawasanya ada ulama' yang menakalkan bahawasanya itulah kaul qadim mazhab Syafi'i. Tetapi masalahnya dia menyendiri dalam meriwayatkan perkara tersebut, maka kita panggil syar. Faham tak? Okey. Imam Nawawi dalam kitab Muqaddimah Majmu', beliau menjelaskan. Beliau dalam kitab Majmu' sangat tegas dalam perkara ni. Beliau mengatakan, saya mutala'ah kitab-kitab Syafi'i yang mutaqaddimin. Dan beliau melakukan upaya apa, tahrir, mengemaskini, menyemak semula, menyaring dan seumpamanya.
Dan kalau beliau dapati ada nukilan-nukilan, nisbah-nisbah kepada mazhab Syafi'i yang sebenarnya nisbah tu tak betul, ghalat. Ada setengah kadang Imam Nawawi guna perkataan syaz, ada setengah kadang Imam Nawawi guna perkataan ghalat. Ini adalah salah. Salah ni bukan kisalah. Tak betul, tak ada. Mana ada mazhab Syafi'i macam tu? Maka beliau akan guna perkataan ghalat. Kalau beliau nak tegaskan benda tu memang salah betul, dia akan guna ghal hadha ghalatun fahish. Dan Imam Nawawi sering sebut benda ni dalam syarah Muslimun, ada dalam majmuk. Beliau kata beliau sebut begitu bukan untuk, sebab kadang yang sebut ghalat tu ulama besar juga, Mawardi, Ghazali. Imam Nawawi tak kira, dia akan sebut juga. Kalau ghalat, ghalat. Faham? Dan beliau menyatakan saya sebut begitu adalah untuk apa? Tahzir. Untuk elakkan orang daripada pegang kaul itu kerana dia ada ghalat. Bukan untuk merendahkan kailnya. Tapi dia apa? Dia panggil dia taglizkan. Dia guna perkataan yang agak keras. Tujuannya apa? Tujuannya supaya pembaca faham pendapat ni memang salah. Faham? Dan langsung tidak menyentuh pada soal ihtiqar ke dan seumpamanya. Itu konsep yang beliau gunakan bagi beliau boleh. Kalau kita nak menyatakan benda tu memang salah, maka kita gunakan satu perkataan yang nampak macam keras, tapi dia lebih baik demi mengelakkan daripada orang lain pula jatuh dalam salah tersebut. Faham? Cuba tengok teksnya dalam majmuk bagaimana. Jadi menunjukkan apa? Kita ulang sekali lagi. Dia semua berpunca daripada poin dulu, bahawasanya mazhab ini adalah riwayat. Mazhab adalah riwayat. Itu sebahagiannya, ada cerita lagi. Maka prosesnya panjang. Prosesnya dia bermula seawal ruwatul madhab. Jadi kita sebut proses, nantilah tempat lain kita akan bahaskan tentang fasa perkembangan madhab Syafi'i. Sebahagian ulama adalah fasa-fasa dibahagikan. Kalau fasa zaman Imam Syafi'i sendiri, Imam Syafi'i wafat pada tahun 204, maka fasa itu dipanggil fasa ta'sisul madhab. Faham? Fasa apa? Ta'sisul madhab. Ta'sisul madhab ni dia bermula ketika Imam Syafi'i di Baghdad, yang beliau sudah ada anak murid dan ashab, yang mana di Baghdad adalah perawi mazhab qadim. Di Mesir perawi mazhab jadi tahun 195 beliau masuk ke, beliau masuk Baghdad ni 18, tapi beliau masuk Baghdad 3 kali Imam Syafi'i. Yang kali pertama tu beliau masuk sebagai istilahnya murid lah, sebab beliau ini ditangkap di Yaman, dirantai bersama dengan sekumpulan lagi orang Alawiyin, dibawa ke Baghdad, Harun al-Rashid. Yang bersama dengan beliau ni kena bunuh. Faham? Tetapi kefasihan beliau, ilmu yang telah selamatkan dia. Dan Allah Ta'ala telah ubahkan keadaan itu daripada musibah menjadi nikmat. Daripada situ bermula fasa beliau mempelajari fiqh ahli al-Iraq. Faham? Mempelajari apa? Fiqh ahli al-Iraq. Itu pun kita kena ada rajah sumber ilmu Imam Syafi'i. Beliau ada mengambil ilmu fiqh daripada ahli Makkah, ahli Madinah, ahli Iraq, ahli Yaman, ahli Mesir. Faham? Jadi bermula daripada yang tahun 187 berapa? 7. Beliau dibawa ke Baghdad asalnya untuk atas dakwaan apa? Memberontak kerajaan. Kerajaan apa? Abbasiyah. Dinasti Abbasiyah. Dan bermulalah daripada situ fasa beliau menimba ilmu ahli Iraq. Ahli Iraq ni maksudnya mazhab Hanafi. Beliau belajar dengan siapa? Muhammad bin Al-Hasan Al-Syaibani, anak murid langsung Imam Hanifah. Dia ada dua ulama besar ataupun sahibain dalam istilah Hanafi, yang mana mereka ini adalah sahibain yang belajar daripada Imam Abu Hanifah, iaitu pertama Qadhi Abu Yusuf, yang kedua Muhammad bin Hasan Syaibani. Jadi Imam Syafi'i belajar dengan Muhammad bin Hasan.
Muhammad bin Hasan Syaibani, panjanglah cerita dia. Muhammad bin Hasan Syaibani dan Imam Syafi'i mengambil ilmu sebeban unta. Betul kan? Dia banyak. Tapi beliau walaupun belajar, tapi dalam sambil beliau discuss, munakashah, mutaraha. Maknanya munazarah. Beliau mengambil bukan sebagai muqallid, sebagai mengambil ilmu, tapi beliau sendiri ada ijtihad yang berbeza. Jadi sering kali berlaku munazarah antara beliau dengan Muhammad bin Hasan Syaibani yang juga gurunya, yang beliau menyatakan apakah ijtihadnya. Jadi munazarah itu ada dalam kitab Al-Um antara beliau dengan Muhammad bin Hasan Syaibani. Jadi daripada situ Imam Syafi'i mempunyai pengetahuan tentang mazhab ahli Iraq. Bila disebut mazhab ahli Iraq je, maksudnya mazhab Imam Abu Hanifah. Faham? Sebab tu dia ada kitab Syekh Zahid Al-Kawasari, tajuk dia Fiqhu Ahli Al-Iraqi wa Hadithuhu. Fiqah Ahli Iraq dan hadis mereka, tahqiq Syekh Abdul Fattah Abu Ghuta, ditulis oleh Syekh Zahid Al-Kawasari. Jadi maknanya Imam Syafi'i mempunyai pengetahuan tentang mazhab Al-Imam Abu Hanifah, dan beliau membuat ijtihad dari pihak beliau sendiri. Sebab Al-Mujtahidu la yuqallidu, seorang mujtahid tak boleh taklid. Maka kali kedua beliau masuk pada tahun 190 lebih. Maka bermulalah ada anak murid yang dipanggil apa? Perawi Qal Qadim. Antaranya Imam Ahmad bin Hanbal. Faham? Antaranya siapa? Imam Ahmad bin Hanbal ada anak murid kepada Imam Syafi'i. Abu Thawr juga perawi Qal Qadim, anak murid kepada Imam Syafi'i. Maka ini semua dia mula pada fasa 195. Itu dipanggil taksisul madhab. Beliau masuk sekali lagi, dan selepas tu beliau berhijrah ke, berhijrah ke mana? Berhijrah ke Mesir. Taksisul madhab sampai beliau wafat lah. Maksudnya taksisul madhab ni bermula pada tahun 190 lebih tadi, sampailah beliau wafat 204 hijrah. Faham? Selepas Imam Syafi'i wafat, dia panggil fasa apa? Fasa seterusnya. Fasa seterusnya dipanggil fasah naqlul mazhab. Faham? Memindahkan mazhab. Jadi orang yang memindahkan mazhab ni siapa? Naqalatul mazhab ataupun rawiyatul mazhab, perawi-perawi mazhab, ruwatul mazhab. Maka yang menjadi naqalatul mazhab ini adalah ruwatul mazhab yang meriwayatkan mazhab Imam Syafi'i kepada orang selepasnya. Kalau tanpa mereka, terputuslah silsilah. Orang tak tahulah apa dia mazhab Syafi'i. Maka Rabi', kita dah sebut dah tu, Rabi' bin Sulaiman, Buwaiti, Muzani. Dan saya dah baca dah hari tu, kalau berlaku ikhtilaf riwayat antara Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi dengan Imam Muzani, maka lebih diiktimadkan adalah riwayat daripada Rabi'. Sebab Imam Syafi'i sendiri memberi pengiktirafan Rabi' rawiyatu mazhabi, Rabi' adalah rawi mazhabku. Faham? Jadi kedudukan mereka ni macam sahabat lah. Sahabat adalah rantai pertama daripada Rasulullah. Sebab itu sahabat ni siqah. Itulah bidang hadis lah. Maka dalam bidang fiqah, maka yang menakalkan mazhab itu, itu nama-nama ruwatul mazhab. Faham? Jadi berterusanlah dan berantaianlah meriwayatkan mazhab. Orang datang berpusu-pusu daripada seluruh pelusuk nak ambil ilmu Imam Syafi'i. Daripada siapa? Rabi', Buwaiti. Tapi Buwaiti ni ada kisah yang malang bagi beliau. Beliau ni meninggal dunia dalam penjara Baghdad. Kan? Bahkan Imam Syafi'i sudah memberi firasat bahawasanya kamu ni mati tahta apa, hadid. Kamu ni mati dalam besi. Maksudnya dalam penjara. Jadi Imam Syafi'i ada ilmu firasat. Faham tak? Contohnya dia tengok belajar ni, oh malam tadi pergi sisi. Contohnya. Walaupun nampak pakai serban kan, tapi ada muka penjaga sisi kat muka, muka pelajar ni. Jadi Imam Syafi'i dia ada ilmu firasat. Dia tengok orang, dia boleh teka. Faham? Contohnya ilmu firasat. Ilmu firasat ni bukan kasyaf, dia firasat. Dia tengok cara pakai, cara perwatakan, cara jalan. Maka dia ada firasat. Faham? Tapi kalau yang ni memang firasat ni, dia dah panggil kasyaf lah. Sebab beliau sebut ni semua. Ada satu orang nama muridnya Abdullah bin Abil Hakam. Ha?
Abdullah bin Abdul Hakam. Beliau kata, dia ni, Imam Syafi'i kata, beliau ini akan pindah balik ke mazhab bapak dia. Ya, selepas Imam Syafi'i wafat, ni anak murid Imam Syafi'i, Abdullah bin Abdul Hakam, telah menjadi bertukar balik jadi mazhab Maliki. Faham? Sebab sebelum Imam Syafi'i datang ke Mesir, mazhab yang Sa'id adalah mazhab Maliki. Sebelum tu lagi Lais bin Sa'ad, kan? Lais bin Sa'ad. Makamnya pun di Mesir juga, Lais bin Sa'ad. Jadi rawiyatu madhhabi ini, siapa? Rabi' bin Sulaiman Al-Murati. Imam Muzani, Imam Muzani ni belajar dengan Imam Syafi'i, ni semua Mesir. Semua ni jumpa Imam Syafi'i kat Mesir. Faham? Rabi' bin Sulaiman Al-Murati, Rabi' bin Sulaiman Al-Jizi, Al-Muzani, Yunus bin Abdul Ala, ni semua di Mesir. Faham? Dan mereka ni lah jadi perawi. Ini dipanggil apa? Zaman apa? Menakalkan mazhab. So zaman menakalkan mazhab ni tamat pada tarikh kewafatan Rabi' bin Sulaiman Al-Murati. Rabi' bin Sulaiman Al-Murati wafat pada tahun 270. 240 ke 270? Rabi' bin Sulaiman tak. 70 saya sebut hari tu. Ha? Hai. Ha? 70. Antara apa sebelum ni? Tulis. Ha, 70 betul lah. 270. Ya, Rabi' ni selama berpuluh-puluh tahun beliau ni Allah Taala ambil khidmat daripada beliau menjadi perantaraan. Orang datang. Jadi tengoklah sanad tu. Siapa yang ambil Rabi'? Sulaiman Al-Murati. Rabi' bin Sulaiman ni, beliau ni adalah satu orang yang susah nak faham. Faham? Beliau ni muazzin, belajar pun umur 20 lebih. Muazzin pernah dalam kelas Imam Syafi'i terang. Dia payah nak faham, terang lagi tak faham sehingga dia tak masuk kelas. Dia tak datang dalam halqah. Maka Imam Syafi'i pergi jumpa dia dan secara infradi Imam Syafi'i terangkan kepada dia. Terangkan berpuluh-puluh hari Rabi' ni. Faham? Tapi Imam Syafi'i sayang dia. Walaupun susah faham sebab beliau adalah khadim kepada Imam Syafi'i. Beliau pemegang duit Imam Syafi'i. Nafakah. Nafakah tu maksudnya perbelanjaan rumah harian semua, yang beli barang semua Rabi'. Faham? Dia uruskan. Beli barang, pergi pasar apa semua. Sehingga Imam Syafi'i kata ma khadimani ahadun ma khadimani Rabi'. Tidak ada satu orang pun yang khidmat pada aku sama macam Rabi' khidmat. Dan Imam Syafi'i begitu sayang pada Rabi', mengatakan kalaulah ilmu ni makanan, kalau aku boleh suap ilmu ni pada kamu, aku akan suap dia. Faham? Kalau benda tu boleh suap. Maksudnya apa? Beliau begitu bersungguh-sungguh nak supaya Rabi' ni dapat. Faham? Kalau benda tu boleh suap, dia akan suap kan masuk. Tak boleh lah suap. Dan Allah Ta'ala telah ambil khidmat daripada Rabi' sehingga dengan perantaraan beliau ilmu Imam Syafi'i tersebar. Yang asalnya beliau ni adalah satu orang yang susah nak faham, kena terang 40 kali tak faham. Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi. So baca kitab Ar-Risalah, perawi siapa? Rabi'. Rabi' perawi Ar-Risalah. Rabi' juga perawi kitab Al-Umm, Rabi' bin Sulaiman Al-Murati. Dan beliau berkhidmat sampai 270 Hijrah sebagai tarikh wafatnya. Maka diletakkan sebagai ruwatul madhabil jadid ni berakhir pada Rabi'. Sebab Buaiti ni memang antara yang mengambil alih majlis Imam Syafi'i. Tempat Imam Syafi'i mengajar tu, yang ambil alih lepas tu Buaiti. Tetapi beliau tidak dapat ifadah lama sebab kena penjara.
Faham? Matilah bejar. Matilah bejar. Dan Imam Muzani. Jadi Imam Muzani pun sama juga. Cuma bezanya Imam Muzani dia mujtahid muntasib. Faham tak? Beliau ni mujtahid muntasib. Beliau ada banyak masalah yang beliau tak sama dengan Imam Syafi'i. Ini bukan kekurangan Imam Syafi'i, ini satu kelebihan pula. Sebab beliau berjaya melahirkan mujtahid. Faham? Sebab dalam kitab Muqaddimah apa ni, kitab Mukhtasar Al-Muzani, saya dah sebutkan Mukhtasar Al-Muzani. Al-Muzani kita apa? Al-Muzani Al-Muzani ni adalah ringkasan yang buat oleh Imam Muzani bagi menakalkan kaul Imam Syafi'i. Tapi dalam Muqaddimah cuba baca. Dulu masa saya belajar lah, kita tahun 8 dulu kita belajar Mukhtasar Al-Muzani. Jadi Imam apa Muzani menakalkan ma'a i'lamihi, bersama Imam Syafi'i mengingatkan supaya jangan ikut dia, jangan taklid dia. Maka sukalah golongan yang tidak bermazhab ni mengatakan Imam Syafi'i tidak membenarkan taklid. Betul lah, Imam Syafi'i dia khitab kepada siapa? Faham? Adalah orang tertentu yang dikhitabkan supaya jangan taklid dia. Faham? Ma'ruf lah masalah tu, bukan mutlak. Faham? Dan beliau tidak suruh taklid dia itu. Satu tawaduk, kan? Tapi bila satu orang tulis kitab, apa dia tulis kitab untuk dia amal sendiri? Orang lain lah dapat faedah kan? Kalau tak, kalau kitab tu memang orang lain tak boleh ambil faedah, tak payah tulis. Jadi simple je. Kemudian maka Imam Muzani ni adalah orang yang sangat bijak. Imam Muzani, beliau ini sebelum Imam Syafi'i datang ke Mesir, beliau ni banyak ishtighal dengan ilmu-ilmu akal. Kemudian Imam Syafi'i menasihati, dia kata alangkah baiknya kepintaran ini digunakan untuk fiqah. Rugi bijak macam ni guna untuk benda-benda akliyat saja, tak guna untuk fiqah. Dari situ dia dapat cetusan minat, lalu belajar dalam masa 4 tahun saja. Imam Syafi'i kata dia ni, dia ada satu kemahiran debat. Kalau dia debat ni, syaitan pun kalah. Imam Syafi'i kata syaitan tak boleh debat dengan dia. Kalau dia kata tiang ni tiang besi, tapi kalau dia hujah, dia boleh buktikan tiang ni emas. Faham? Tiang tu memang besi, tapi dia punya hujah-hujah sampai orang yang lawan dia tu terpaksa akui, ya betul, itu tiang tu emas. Macam mana dia cakap? Tak tahu. Kebintaran dalam hujah Allah Ta'ala bagi kepada dia. Maka alangkah baiknya kepintaran ni digunakan untuk fiqah. Sebab fiqah ni ilmu yang banyak manfaat. Faham tak? Sebab itu jangan abaikan pelajaran fiqah di samping minat pelajaran lain. So fiqah jangan abaikan. Kamu bila masuk dalam masyarakat, baru kamu tahu dan banyak-banyak fan yang kamu belajar. Yang paling beri manfaat kepada orang awam lah, orang kebanyakan, adalah ilmu fiqah. Kebanyakan adalah ilmu fiqah. Maka kita jangan abaikan. Sebab tu zaman belajar, waktu kita ada ustaz yang boleh tanya, kawan boleh muzakarah, so ambil peluang. Peluang tersebut jangan abaikan. Sama juga Imam Syafi'i, sebelum belajar beliau ni ada minat lughah. Beliau ni ahli sastra, ahli bahasa. Faham? Imam Syafi'i ni belajar bahasa ni 16 tahun. Pergi duduk dekat perkampungan Bani Hudzai. Beliau tu sendiri dah orang Quraisy, tapi belajar bahasa Arab lagi. Pergi masuk pedalaman untuk dapat piau bahasa yang poor punya, yang lebih murni, yang jahiliah punya. Beliau mengatakan beliau menghafal syair-syair Bani Hudzai. Beliau juga menghafal syair-syair orang gila Bani Hudzai semua. Hafal. Orang gila tepi jalan di bersyairan. Tulis. Hafal. Tulis. Sebab orang gila kadang cakap lagi bagus daripada orang tak gila. Orang tak gila dia banyak campur dengan orang. Tak betul. Orang gila dia dunia, jadi bahasa dia lebih terjaga. Faham tak? 16 tahun. Ada sekali beliau nak pergi, maka satu orang datang tanya dia, kamu daripada mana? Rumah kat mana? Maka beliau, orang tu menasihati dia, alangkah baiknya kalau digunakan kepintaran ni untuk fiqah. Maka beliau telah menjadikan minatnya mendalami fiqah sehingga jadi mujtahid.
Siapa dia yang menasihati beliau ni? Guru pertama beliau. Guru pertama beliau bagi fiqh ahli Makkah. Ha, kan kita sebut tadi Imam Syafi'i dia ada fiqh ahli Makkah, fiqh ahli Madinah, Malik sendiri, fiqh ahli Iraq, Yaman, Mesir. Jadi guru yang yang menjadi cetusan minat Imam Syafi'i belajar fiqh adalah Muslim bin Khalid Az-Zanji. Faham? Muslim bin Khalid. Terkenallah ni Muslim bin Khalid Az-Zanji. Ini guru pertama Imam Syafi'i, Muslim bin Khalid Zinji. Muslim bin Khalid Zinji ni kalau dalam bahasa Arab, Zinji ni maksud negro. Zanji. Kamu tengok kan Street Fighter kan Zanji kan. Kan hitam tu. Ha, itulah. Dia bahasa Arab sebenarnya. Tapi Zanji ni putih, bukan hitam. Jadi orang bila baca nama dia, orang ingat dia hitam. Bukan. Dia dipanggil Abdul. Ada kan sebut dalam setelah hadis kan. Contohnya Abdullah bin Mughaffal. Beliau Mughaffal ni bukan kerana Mughaffal ni bodoh, tapi dia terlampau cerdik sampai orang panggil Mughaffal. Contohnya dia ni gila pandai. Gila dengan pandai mana boleh bercantum. Tarut, faham? Tapi kenapa? Berlebihan. Begitu. Jadi itu nama dia Muslim bin Khalid Zanji. So kita tak masuk lagi apa ni tentang riwayat Imam Syafi'i. Biografi itu wajib belajar. Faham tak? Jadi 270 adalah tamatnya fasa nakal mazhab. Dan orang selepasnya mula menakalkan. Dia ada satu lagi proses lah, habis. Sekarang ni kita tengah bahaskan, kan kita kata mazhab Syafi'i adalah himpunan aqwal imam dan juga apa? Dan juga wujuh ashab. Aqwal imam ni ada yang ada satu je pendapat, ada yang pelbagai pendapat. Dan yang satu pendapat ni dipanggil nas. Dia ada satu je, nas. Faham? Dia panggil apa? Dia panggil nas. Tetapi Imam Syafi'i juga ada, bukan sikit lah, ada masalah-masalah yang mana ada lebih daripada satu. Ada satu kitab yang dikarang oleh Ibnul Qas, tajuk dia Nusratul Qawlain. Ibnul Qas ni ulama Syafi'i. Beliau menulis kitab ni untuk menutup mulut orang yang mana beliau sebut dalam mukadimah. Beliau kata Kufiyun. Kufiyun biasanya orang mazhab Hanafi, yang mana mencela, bukan mencela lah, mengecam mazhab Syafi'i dengan mengatakan kenapa dalam satu masalah Imam Syafi'i ada dua kaul. Fatwa satu je lah. Masalah dua kaul tu boleh, satu lagi tak boleh. Yang mana satu boleh ke tak boleh? Faham? Kita akan temui macam tu juga. Faham? Ada dua kaul. Boleh? Tak boleh? Pagi tadi kita baca apa? Azhar kan? Dua kaul. Banyak lah kamu akan jumpa. Jadi boleh, tak boleh. Maka dipanggil ada pelbagai kaul. Lebih dari satu, dua ada, tiga pun ada. Contohnya dalam masalah adakah umrah itu wajib ataupun tak, Imam Syafi'i ada dua kaul. Kaul pertama, umrah ni sunat. Kaul yang kedua, umrah tu wajib. Kan bertentangan tu. Wajib bukan sunat, sunat bukan wajib. Jadi kita temui dalam kitab, satu kitab Imam Syafi'i kata sunat, kitab lain wajib. Maka itu antara cabaran bila menemui riwayat seperti ini. Cuma tugas membezakan itu semua dah selesai, dah selesai. Macam minah semua dah habis lah. Kita nak cerita sejarah je. Faham? Bukan nak suruh buat benda baru. Benda tu semua dah selesai. Tapi itu dia punya cara pembentukannya. Nak bagi tu mazhab ni bukan sesimpel yang dibayangkan. Faham? Jadi dia ada dua kaul, tiga kaul. Maka datangnya ulama-ulama selepas itu, yang mana mereka buat kerja apa? Tarjih. Okay. Dia adalah pelbagai, jamak ke, tarjih ke, takwil ke. Pelbagai. Itu nanti kita akan sebut kan. Benda tu pun dalam tufah sebut. Pada perkataan kaulain tu kan. Imam Nawawi pun sebut. Jadi dia punya tajuk dia, tajuk dia bagaimanakah mendepani kepelbagaian kaul dalam sesuatu masalah. Faham? Soalan dia apa? Bagaimanakah mendepani kepelbagaian kaul dalam sesuatu masalah, dan apakah kaedah-kaedah untuk mentarjihkan antara kaul-kaul tersebut. Maka adalah kawaid dia. Faham? Kamu letak je tajuk tu, letaklah otak, adalah benda tu ada.
Tapi terang sekarang tak faham lah nanti. Tapi ada. Kemudian dia ada satu lagi, dia panggil wujuh ashab. Secara ringkas ni saya dah terangkan tentang akwal. Maka dalam minhaj ni kita akan tahu, masa kamu belajar dalam Umdatul Salik, kamu hanya akan dihidangkan dengan pendapat, dengan masalah jawapan, masalah jawapan. Kamu tak tahu jawapan ni siapa yang bagi, Imam Syafi'i ke ashab, tak tahu. Faham? Tapi dalam minhaj kamu akan tahu. Maka bila kita belajar minhaj ni, kita dah dapat beza. Oh, fatwa ni fatwa ada daripada qaul Imam Syafi'i. Fatwa ni daripada takhrij, dipanggil takhrij ataupun istinbat daripada ulama Syafi'i yang dipanggil wujuh. Faham? Jadi bila kita belajar mazhab Syafi'i, kita kena tahu nas, kita kena tahu istinbat. Nasan wastinbatan. Ni nas istilah lain pula. Nas ni maksudnya merujuk qaul Imam Syafi'i, istinbat merujuk kepada takhrijul ashab. Kan? Oh, tengoklah dia ada tanda-tanda dia. Dia ada lafaz-lafaz dia yang menunjukkan perkara tu. Yang dipanggil apa? Mustalah atau rumus. Maka dalam kitab Minhaj ni Imam Nawawi mengatakan, saya akan jelaskan qaulain dan juga wajhain. Yang mana satu masalah ni adalah khilaf baina aqwalil Imam Syafi'i, dan dalam masalah ini khilafnya baina wujuhil ashab. Faham? Semua akan dibentangkan dengan istilah yang mudah. Okey. Sekarang ni apakah yang dimaksudkan dengan wajah? Ada juga di situ. Jadi Imam apa ni? Imam Ibnu Hajar tafsirkan wajah apa? Bayanul wajahi. Wal wajahaini abil awjuhil ashab kharajuha ala qawaidihi aw nususi. Faqad yashidduna anhuma al-muzani wa al-thawb. Yunsabu lahuma wa la tu'ad wujuhan bil ahad. Okey. Min apa? Min usul wa qawaid. Ala qawaidihi aw nususi. Okey. Kamu boleh takrifkan begini wajah ni. Mastambatahul ashabu min nususi Syafi'i wa qawaidihi. Ya. Bas, madai. Ringkaslah. Mastambatahu wajah ni apa? Mastambatahu al-ashabu min nususi Syafi'i wa qawaidihi. Mastambatahu al-ashabu min nususi Syafi'i wa qawaidihi. Wajah ni adalah perkara fatwa yang telah diistimbatkan oleh ulama Syafi'i. Ulama Syafi'i yang dimaksudkan adalah dipanggil ashabul wujuh. Ashab yang dimaksudkan ni bukan mutlak. Al-ashab maksudnya ashabul wujuh ataupun orang yang ada kelayakan untuk takhrij. Ashabul takhrij, ashabul wujuh boleh. Mastambatahu ataupun dengan ibarat yang lain, ma kharrajahu. Faham? Pun boleh juga. Ma kharrajahu ashabu min qawaidi Syafi'i wa min nusus Syafi'i wa qawaidihi. Qawaid wa usuli. Boleh. Qawaid dan usul lebih kurang sama makna. Wujuh ni adalah fatwa yang telah diistinbatkan oleh ulama Syafi'i daripada nas Imam Syafi'i, daripada perkataan-perkataan beliau tu diistinbatkan. Dan juga diistimbatkan daripada kawaid ataupun usul Imam Syafi'i. Kawaid itu maksudnya kawaidul istimbat. Kawaid itu maksudnya kawaidul istimbat ataupun usulul istimbat. Itu dia panggil wajah. Mengapakah mereka mengistimbatkan hukum? Adakah hukum itu bagaimana? Jadi dia punca wujudnya wujud ni ialah, dia kan bila zaman berkembang, masalah berkembang. Masalah bukan semua masalah berlaku zaman Imam Syafi'i. Faham? Kalau berlaku pun tak sampai kepada Imam Syafi'i, maka beliau hanya istinbat perkara yang beliau tasawurkan atau memang wakil. Faham? Tapi bila negara lain, masalah lain ada. Faham? Zaman berubah, mestilah ada percambahan masalah-masalah baru. Kerja fuqaha ni dia selesaikan masalah menurut hukum syarak. Jadi bila fiqh tu berkembang,
zaman berkembang, maka sudah tentu yatajaddadul masail wal umur, kan. Maka yang menuntut supaya diberikan jawapan, faham? Ataupun dibuat tasawur-tasawur yang jadi. Maka bila tengok daripada nas, Imam Syafi'i tak ada fatwa, daripada Imam Syafi'i tak ada. Jadi apakah cara bagi satu orang ulama mazhab Syafi'i untuk keluarkan hukum, jawapan? Maka mereka akan menilik nas-nas Imam Syafi'i, memahaminya, dan daripada situ dia diistimbak hukum. Yang tak disebut oleh Imam Syafi'i, mereka sebut, faham? Dengan kaedah tertentu lah. Dengan kias pun ada, dengan menggunakan kaedah am, khas pun ada, dengan apa, mengetahui ilat, faham? Secara umumnya, cara mereka takhrij ni, secara umumnya lah, cara takhrij ni, pertama apa? Pertama, dengan melihat kepada lafaz am yang digunakan. Yang kedua, dengan mengetahui mantuk dan mafhum. Yang ketiga, dengan mengenal pasti ilat, sama ada ilat mansusah atau mereka sendiri istinbat ilat tersebut daripada nusus al-imam. Faham? Ini kamu tulis je lah, walaupun benda tu macam terapung-rapung je, tulis je. Itu dipanggil apa? Kaedah mereka. Sebenarnya kalau nak lebih ringkas, dengan mengaplikasikan usul fiqh. Kalau nak ringkas, dengan mengaplikasikan usul fiqh pada nususul imam. Seperti mana mujtahid mengaplikasikan usul fiqh pada nususul syarak, maka muqallid mengaplikasikan usul fiqh pada nususul imam. Dia ada satu perkataan yang disebut Imam Syatibi, nassul mujtahidi lil muqallid kanassus syari' lil mujtahid. Faham? Nassu apa? Nassul mujtahidi lil muqallidi kanassus syari' lil mujtahid. Wallahu a'lam bis-shawab wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Jadi hari ini kita belajar tentang kepentingan mengetahui qaulain, apa dia qaulain, sejarahnya, kemudian wujuh, tarikh pun ada sebut sikit, satu lagi nas pun ada sebut juga. Faham? Yang belum sebut lagi tentang masalah yang kelima, maratibil khilaf. Wallahu a'lam bis-shawab.